tak pi lagi tu. Keren sikit, pusing sikit. Huh. Pusing. Ketat lah pula. Eh, tempat apa pula ni? Mayat weh, pocong tak tahu game ni ada pocong. Oh gila weh, game ni ada banyak pocong weh. Game hantu Melayu ke apa? Aku takut letup lah ni. Aku takut letup. Bom sikit. Apa hal? Apa hal? Aku nak tembak benda tu leh. Kukup bom ke? Oh, tekan bom. Mati lah. Haa, betul lah kan lah. Oh, muak je lah jalan. Alah, muak. Target undefeated. Apa punya, apa punya masuk tu? Apa tu? Lari juga. Lari saja. Cepat apa ni? Alah. Lari je weh, tak ada nak bunuh orang tu. Berani ke? Orang berani pula. Banyak gila. Allah ma. Ha. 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 Apa ni? Aku hantam saja. Aku. Betul ya? Apa ya, apa boleh lah. Oh, okey. Okey. Kita dah boleh bunuh orang tu. Abang. Flashbang sikit, bom api sikit, gerak. Harap-harap boleh settle lah. Oh, okay. Nice. Pat. Oi, apa hal? Jatuh. Oi. Okey. Okey. Baik. Bapa hang. Weh, mati terus.
cepat weh lari. Cepat weh lari. Yo. Oh. Tutuplah pupu bapak ambak bapak tutuplah weh ya dia. Woi. Oh, okay. Buat apa? Senang saja. Oh, sampai. Oi. Tempat ni bahaya weh, sempit pun sempit, takut pun takut. Yes, berjaya. Okey, belah ni. Ai, sakit. Sakit, sakit. Cucuk sikit. Ah, aku sakit dulu. Alamak, tunduk, tunduk. Tunduklah. Hai. Cepatlah.
Oi, dia meletup pula. Aduh, mak. Pagi tu. Oh. Mati pula. Mungkin ni letup lah. Mungkin ni letup. Tak mati lagi depa ni, bapak hang tu. Please lah mati ni, janganlah buat hal lah. Woo. Intense my friend, very very intense. Tak tahu benda tu boleh tembak. Kan dah guna nuk. Alamak, balau ni di sini. Memang balau weh. Ha, mati pun. Maaf, ni bagi siapa? Oh, ini bagi siapa weh? Ha, matilah weh. Ho! Banyak gila strategi game ni, woi. Alright, sekarang ni kita sampai. Sekarang ni habis tak apa. Botak chin. Flashbang ada. Ada flashbang saja. Gila tak sana eh. Belah eh, belah belah belah. Belah ni ikut. Jadilah. Terima kasih flashbang. Ha, menyelamatkan aku flashbang. Sekarang ni aku ada night vision dah. Night vision pun dah okey dah ni. Okay. Alright. Sekarang ni nak tak nak kena save lah. Save dulu. Okay. Barang. Tak ada apa nak barang weh. Kalau boleh kita nak bawa semua. Satu kampung satu kodang main. Haa. Kalau basikal lah, aku bawa basikal next sekali main dalam tu. Kau ingat tu. Alah, tak benda ni. Kacau.
benda weh. Apa? Oh, aku pijak ni ke? Apa lah lain kali. Mana aku nak tahu. Gelap tak nak apa. Oh, ni ada lah tu. Ni? Tak boleh ke? Okay, kita set tempat lain. Gelap ni, betul gelap tak nampak. Ini memang kena tunduk weh. Woop. Hai. Ini kalau aku jalan buta-buta memang aku mati aku. Oh, bom. Tunduk sikit asal selamat. Biar selamat. Biar lambat asal selamat. Biar slow asal get low. Oh. Sedap lah. Taklah gelap sangat. Boleh lah tu aku. Tolak pilihan aku. Barulah BAPA! Aku dah tak ada HP lah ni. Ada dia tu. Mama nak main serbu aku gila. Terkejut aku. Puzzle kau ni. Aduh, puzzle lagi. Duh. Alah, reload pula. Reload pula. Eh, geram lagi. Hei, di ni ya, bulan tu. Okey, tapi berani pula. Senang. Yeah. Awak ada belok ni belum? Do. Sini ada apa? Pintu kunci. Tapi ada pintu kat sini. Bilik apa pula ni? Tapi bilik tu aku tak pergi lagi. Ya, aku nak bilik apa dah ni. Tak ada apa pun. Jom pergi sini. Ni ada apa? Oh, okey. Ni. Lock. Lock. Letak je lock. Jangan hidup. Kita dah settle jalan dep- ay, bila masa aku jalan. Hai badut. Alah, setan ni. Ah, setan. Alah, cepat lah. Lari.
Lari, lari. Ah! Ah! Tunduk, tunduk. Weh, apa punya mouse lah, weh. Keyboard tak function pula ni. Memang adrenaline, weh. Aku tak nak kata apa. Okay. Yang aku pergi tekan buat apa? Kan dah tak ada HP. Hey, you okay? Hang on, I'm coming. Slow, slow, my friend. Ui, bapak. Shotgun dulu. Sedia. Hello, my friend. Hello, soldier. Are you okay? Oh! You can die now, Chris! Oh! Matilah dia nak. Itu! Ini di mana ni? Sini tutup lu. Okey. Kira salah angin lah tadi. Yang pasal dia mati tu. Salah angin lah. Salah angin tadi. Hey, you still with us? Ha, okey geng. Boleh refight lagi? Dapat seorang soldier ni okey lah. Dapat seorang selamat menjadi lah ni. Jom, masa naik atas. Ayah, pump down ni, weh, timer.